say goodbye, dear Durgai. Hello, kecemasan 99, boleh saya bantu? Hello, saya tak ada kecemasan. Saya cuma nak tanya je. Tanya apa, Puan? Saya belum kahwin lagi lah. Belum kahwin. Oh, okey. Tanya apa, Encik? Balai Abang Bomba Viral tu dekat mana, eh? Dekat Bukit Jelutong. Oh, Bukit Jelutong. Aha. Kenapa, Cik? Hello? Hello, Cik? Dah letak dah. Prinis ke spoy ni kedai. Hello, kecemasan 99, boleh saya bantu? Ada kemakanan dekat Highway Plus berdekatan restoran jantan saya hitam. Puan di lokasi kejadian? Ya, saya yang terperangkap dalam kereta. Okey, baiklah. Lokasi puan dah dikenal pasti. Yeah. Sebentar lagi pasukan bomber dan penyelamat akan tiba dalam anggaran masa 20 minit. Kenapa lama sangat? Kaki saya tengah sakit ni. Saya dah nak pengsan dah. Saya dah nak pengsan dah ni. Ini paling cepat puan kita boleh dapatkan. Okey, kerana balai bomba yang terdekat pun baru selesai memadamkan kebakaran sebuah rumah. Okey, jadi orang nak berkemas lagi kan. Mungkin dia orang akan ambil masa dalam 1 jam sampai sana. Balai itu tempat Abang Bomba Viral bertugas tau. Abang Bomba Viral? Yang kat perarakan tu. Ya ke? Iya. Aduh. Kenapa puan? Aduh. Sakit eh? Pecah ovari saya. Oh. Okey. Rasanya saya boleh tunggu. Tadi puan cakap puan tengah sakit nak pengsan? Tak apa, pengsan tu boleh postpone. Saya ada pengalaman tahan pengsan dekat perhimpunan masa sekolah dulu. Okey, baik puan. Boleh kan? Okey. Boleh. Saya yang kerja bomba ni pun tak jumpa lagi Abang Bomba Viral tu. Ya ke? Untung puan tahu sekejap lagi jumpa dia. Okey, terima kasih dah bantu. Sama-sama. Puan dah buat keputusan yang tepat lah. Kalau saya pun saya pun buat macam tu juga. Kan? Puan jangan lupa tau, minta diorang buat mini love. Itu wajib tau. Okey dah lah, saya nak tajak muka dulu ni. Okey, baik puan. Okey. Beruntung puan ni. Terbang si kebay diru. Hello, kecemasan 99, boleh saya bantu? Hello, suami saya jatuh perigi. Yeah? Suami saya jatuh perigi. Dah 5 minit dah dia berenang ke dalam tu. Sekejap lagi dia lepas. Tolong cepat sikit eh. Puan di lokasi kejadian sekarang? Ya, saya dekat sini. Tolonglah. Okey, baiklah. Okey, kami dah kenal pasti tempat puan. Ya. Sebentar lagi bomber datang berlumba-lumba eh. Anggaran dalam masa 5 minit. Puan boleh tunggu. Boleh tak hantar abang bomber yang viral tu? Tak boleh puan, pasal Abang Bomba Viral tu jangan tengah pergi ke kawasan Kemalangan Jalan Raya. Alah, yang CPCP pun boleh. Yang CPCP pun boleh, nak yang barang sado. Kalau boleh nak yang sado. Boleh. Kejap boleh, saya check dulu. Check dulu dekat balai mana eh. Okey. Wow, Black Panther. Thor. Ada Thor ke? Ada yang macam Thor, alamak. Captain America. Oh my god. Groot, I'm Groot. Oh my god. Okey puan, ada puan. Ada. Ya, yeah, ada. Muscle dia kembang tak? Muscle dia kembang tak muscle dia? Ya puan, sama macam dekat perarakan Hari Merdeka hari tu. Wow. Tapi balai dia bertugas tu puan, jauh sikit tau. Tak apa ke? Tak apa. Anggaran dalam masa 45 minit. Tak apa. Lama tu. Boleh. Sementara tu saya cuba suruh suami saya kuatkan semangat untuk terus berenang eh. Biar dia berenang. Okey puan, boleh. Baik puan. Kalau saya jadi puan pun mesti saya request macam tu juga. Kan, sama je. Kan? Siapa tak nak dibantu oleh abang-abang satu kan? Betul puan. Terima kasih kerana menghubungi kami. Ya, sama-sama. Semoga arwah suami puan tenang di sana eh. Hello, kecemasan 99, boleh saya bantu? Hello, tolong. Ya? Yeah? Isteri saya nak bersalin kat rumah sekarang ni. Dia nak bersalin kat rumah. Kenapa lewat hantar hospital, tolong. Cik? Dia pun baru tahu yang dia mengandung. Dia cakap sakit perut, ingatkan nak buang air besar. Rupanya nak bersalin. Mana saya tahu. Cik tak boleh hantar pergi hospital ke sekarang? Tak boleh, tak sempat. Alahai, dah dapat kepala dah tu. Macam mana ni? Okey, sekarang ni Encik di lokasi kejadian kan? Tak, saya kat stadium. Mestilah saya dekat tempat kejadian. Okey, baiklah. Lokasi sudah dikenal pasti. Okey, lokasi dah dikenal pasti. Sebentar lagi pegawai perubatan akan datang dalam masa 15 minit. Okey. Okay. Minta isteri Encik bertahan dan bersabar. Okey, baik Encik. Kalau boleh, bagilah pegawai atau nurse yang lawa-lawa eh, yang lansing-lansing, cun-cun macam nurse dalam TikTok kat Facebook tu eh. Hilanglah sikit panik saya nanti. Encik,
Isteri Encik tengah dalam keadaan macam tu, sempat lagi Encik nak menggatal eh? Aduh. Ha? Macam ni lah lelaki. Tak boleh tengok perempuan cantik pakai uniform sikit. Mulalah naik miang dia tu. Ha? Tak padan dah ada isteri. Tak ada, tak ada, tak ada. Nasiblah nanti dapat nurse tua ke, dapat nurse muda ke. Ha? Encik jaga isteri Encik elok-elok. Kan saya cakap kalau boleh, kalau tak boleh tak apalah. Hantar yang lagi sehari nak pencen pun tak apa. Tak, saya tak kisah pun. Sudah. Encik jaga isteri Encik. Nak yang cantik je, dasar lelaki. Yelah. Betul. Hei. Bomba. Ya, kecemasan 99, boleh saya bantu? Tolong, kucing saya tersangkut atas pokok. Kucing saya tersangkut atas pokok, tolong buat. Terima kasih. Dekat depan balai bomba bukit Jelutong. Biar saya teka. Ah. Cik yang call mula-mula tadi kan? Kantor ya. Sorry.